Oh, terima kasih saudara kita Ali, cukup bersemangat pagi ini. Okay. Boleh kita tepuk tangan pada saudara kita Ali? Wah. Saya pun ikut serta semangat juga. Apabila ada bersemangat, kita pun semangat. Amin. Kata dengan orang sebelah kita, bersemangatlah juga. Semangat. Amin. Okay, haleluya. Jadi tahun ini kita perlu semangat yang baru. Ini tahun baru dan juga tahun baru Cina yang bangsa Cina, dan dia juga mungkin mereka ikut kalender Cina. Hari ini adalah hari yang ke-7 tu. Jadi selamat tahun baru Cina kepada mereka yang menyambut tahun baru Cina untuk pastor, dan juga beberapa kita di sini yang ada juga bercampur lah, ataupun mereka ni berkahwin ataupun campur lah. Kau ibaratnya nampil yang bangsa Cina. Jadi selamat pagi sekali. Katakan orang kiri kan selamat pagi, selamat tahun baru. Okey, jadi tahun ini kita tidak rasa kita sudah menghampiri bulan yang pertama dan sudah mau akhir. Dan kita ada 11 bulan lagi untuk tamat 2023. Jadi seperti rabbit melompat dengan laju. Kita tak berasa dia sudah habis bulan yang pertama. Hampir habis bulan yang pertama, kan? Jadi saudara, Tuhan juga ada rancangan yang cukup indah untuk kita tahun ini. Amen. Seperti rabbit, pengurusi kita kata akan banyak generasi. Kita mau ada banyak generasi dalam LG kita. Amen. Haleluya. So, apabila kita mulakan LG yang pertama, saya dorong kumpulan saya di Hebron. Janganlah kita Hemon, nanti salah unit deh. Hebron, jadi mari kita tahun ini bentuk generasi. Amin. Hebron ada kumpulan yang keluarga lah, keluarga muda lah. Kami saja yang paling senior. Dalam tu jadi saya mendorong mereka untuk kita hasilkan generasi untuk Tuhan. Amin. Haleluya. Jadi mari kita menangkan jiwa untuk Tuhan. Itulah rancangan Tuhan untuk kita tahun ini, untuk bertumbuh. Amen. Seperti yang dilukis ke belakang tu, Yeremia 12 ayat 7 itu, menjadi pohon. Okay? Biarkan Yesus itu jadi pohon, kita lah rantingnya. Amen. Apabila kita tinggal dalam Yesus tinggal dalam kita, kita akan berbuah banyak. Amen. Apabila kita berbuah banyak, demikianlah kita memuliakan Bapa kita di syurga. Karena ada orang tanya, macam mana kita nak muliakan Bapa di syurga? Dengan cara berbuah banyak. Amen. Katakan kiri kanan berbuah banyak. Berbuah ni maksudnya lahirkan baby dan sebagainya lah. Tak mungkin juga ataupun tidaklah. Tetapi berbuah dalam buah roh. Amen. Mungkin jiwa-jiwa yang baru yang dapat mengenali Tuhan. Amen. Haleluya. Okey, jadi kita ingin teruskan firman Tuhan daripada buku Matius 16 ayat 13 hingga 19. Jadi saya ingin jemput kita semua untuk membaca daripada Matius 16 ayat 13 hingga 19. Mari kita berdiri semua. Dia macam tidak ngam. Perlu dibetulkan. Okey, mari kita baca daripada buku Matius 16 ayat 13 hingga 19. Okey. Kita baca bersama ayat 13. Setelah Yesus tiba di daerah Kaisarea Filipi, ia bertanya kepada murid-muridnya, kata orang, siapakah anak manusia itu? Jawab mereka, ada yang mengatakan Yohanes Pembaptis, ada juga yang mengatakan Elia, dan ada pula yang mengatakan Yeremia atau salah seorang daripada para nabi. Lalu Yesus bertanya kepada mereka, tetapi apa katamu? Siapakah aku ini? Maka jawab Yesus Petrus, engkau adalah Mesias, anak Allah yang hidup. Kata Yesus kepadanya, bahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di syurga. Dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus, dan di atas batu karang ini aku akan mendirikan jemaatku, dan alam maut tidak akan menguasainya. Kepadamu akan kuberikan kunci kerajaan syurga. Apa yang kau ikatkan di dunia ini akan terikat di syurga, dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di syurga. Lalu Yesus melarang murid-muridnya supaya jangan mengetahukan ini kepada siapapun bahawa dialah Mesias. Mari kita berdoa.
Haleluya Yesus Tuhan. Tuhan kami bersyukur Bapa untuk pagi ini, untuk setiap saudara-saudari kami, Tuhan yang telah hadir. Tuhan kami percaya kehadiran mereka bukan satu kebetulan, tapi ada rancangan Engkau yang cukup besar untuk mereka hadir bersama dengan kami di sini Tuhan. Terima kasih Bapa. Persiapkan hati jiwa roh kami Tuhan untuk menerima firman Engkau Tuhan. Roti hidup Tuhan kepada setiap kami pada pagi ini. Serahkan semua Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan berdoa. Amin. Okay, silakan duduk. Dan selamat pagi saya lagi untuk mereka yang baru pertama kali, siapa Justin? Okay. Haleluya. Dan ada beberapa orang yang bersama dengan kita di sini juga hadir. Mungkin pertama kali tahun inilah. Tahun lepas mereka tak berkesempatan, tahun ini datang bersama dengan kita. Ucapkan sekali selamat datang. Tuhan memberkati. Selamat datang. Haleluya. Jadi saya percaya waktu cuti tahun baru Cina, ramai yang pergi retreat, ya, dan ramai juga yang berkumpul dalam keluarga, okay? Dan mungkin ada yang sambut tahun baru Cina juga, okay? Dan kebanyakan mereka adalah keluarga, kan? Kita adalah aktiviti keluarga. Dan untuk kumpulan mereka mereka ada retreat ke Lunduk ke Sematan. Oh dia confuse Lunduk tadi. Siapa kawan saya tadi tu? Tak tahu dia ada pantai Lunduk ke pantai Sematan. Siapa tadi tu? Mana tadi? Oh ada beradik lah. Dia confused, dia sudah kata Lunduk ke Sematan, Sematan ke Lunduk dia kata. Okay? Jadi puji Tuhan. Tadi saya dan keluarga saya pula pergi ke Sapit. Puji Tuhan. Amin. Bung Siro. Bung Siro ada dia punya toke tu belakang tu. Selamat datang Raja Singh. Okay. Dan bersyukur, okay, dalam semua aktiviti kita sepanjang tahun ini, pada cuti yang lepas, Tuhan bersama dengan kita. Amin. Tuhan memimpin kita dan Tuhan itu cukup baik dengan kita. Seperti lagu kita tadi, Tuhan itu setia. Amin. Yang sentiasa pegang kita. Amin. Katakan kiri kanan, Tuhan kita adalah Tuhan yang setia. Okay, pagi ini kita akan menyebut tentang membetulkan kembali ataupun rekalibrasi. Betul lah. Saya mudahkan dia membetulkan kembali lah. Itulah maksudnya. Membetulkan kembali. Tengok atau alignment kita, tune up kita kembali. Okay? Macam LCD sekarang, dia tak tune up. Dia sengit. Bukan pick up ni alignment tak betul. Term kereta, alignment dah tak betul. Jadi saya percaya sejak 2 tahun lepas kita ada pandemik, ya, kita ada MCO, ramai yang masih kuat, tapi ramai juga yang sudah lemah dalam iman mereka. Oleh itu pagi ini pastor dan kumpulan gereja kita kembali pada tajuk ini supaya kita membetulkan kembali pandangan kita pada Tuhan Yesus. Amin. Mengembalikan tujuan kita di dalam Tuhan. Haleluya. Amin. So boleh sebut seterusnya lah. Lagi. Supaya pagi ini kita betulkan kembali. Kita tanya diri kita sendiri, siapakah Yesus itu dalam diri kita? Inilah soalan yang personal, dia bukan umum. Okay? Dan kita akan perlu jawab di ujung khotbah ini nanti. Okay? Jadi pada zaman Yesus, masyarakat di sana tu mereka agak keliru dan tertanya-tanya, siapakah Yesus ini? Yesus kan anak kepada tukang kayu, kan? Dan ibunya bernama Maria, saudaranya adalah Yakobus, Yusuf, Simon dan Yudas. Dan saudaranya perempuan juga ada bersama dengan kita. Okay? Sebab kita lihat pada ayat sebelum itu dalam Matius 13 itu. Jadi kita lihat dalam ayat ini masyarakat pada zaman Yesus mereka keliru dan tertanya-tanya, siapakah Yesus ini? Ini anak tukang kayu. Bukankah ibunya bernama Maria dan saudara-saudaranya Yakobus, Yusuf, Simon dan Yudas? Bukankah
saudaranya, perempuannya, semuanya ada bersama dengan kita. Jadi mereka tertanya-tanya, dari mananya hikmat dalam Yesus mengajar ini? Bagaimana dia dapat kuasa untuk melakukan tanda dan mukjizat ini? Sedangkan dia ni keluarga dia berada dengan kita. Okay? Sehingga mereka kecewa dan menolak dia. Oleh itu, Yesus berkata, seorang nabi dihormati di mana-mana, kecuali di tempat asalnya sendiri dan di rumahnya. Karena ketidakpercayaan mereka. Dan tidak banyak mukjizat dapat diadakan di sana. Karena ketidakpercayaan mereka. So, yang pertama, pandangan orang tentang Yesus. Itu poin yang pertama, pandangan orang tentang Yesus. Dia katakan Yesus ni seorang guru yang baik. Sebab dia mengajar. Ya? Macam mengajar. Setiap kali dia berjumpa dengan orang ramai, berjumpa dengan murid-muridnya, dia akan mengajar. Ya? Naluri seorang guru mengajar kan. Sehingga orang menganggap dia guru yang baik. Ya? Pagi ini saya dah ditegur. Kan? Awal pagi dalam kereta, anak buah saya lah. Anak tu masuk kereta, tanya, bila ibu kamu balik? Pukul 6 pagi. 6 petang ke 6 pagi? 6 malam. 6 pagi. 6 petang. 6 pagi. So dia tak pasti pagi dan petang. Dia sudah jajah 3. Jadi saya terus mengajar. Itulah tengok Warcraft. Tengok dia pagi-pagi terus main Warcraft. Apabila dia jawab, dia kata, kau bapa mak mau kerja 6 pagi, 6 petang, 6 malam. Ya. Jadi dia masih keliru, pagi dan petang. Tak tahu cikgu dia di SMK Semenggok kah yang belum tidak mengajar kembali apa dia petang, apa dia pagi. Tak tahu ataupun dia lupa mana pagi dan mana petang dan mana malam. Okey. Jadi saudara, apabila kita sekian lama tidak fokus, kita akan kembali pada nuri kita. Sebagai saya seorang guru, so saya terus tegur dia pagi tu. Isi kata, janganlah tegur dia terus, kamu ni, dia kata. Jadi saudara, kadang-kadang kita kembali kepada diri kita sebenar. Ya, seperti orang anggap Yesus ini seorang guru, sebab dia mengajar. Ya, tapi sebenarnya dia bukan setakat guru, dia adalah Tuhan. Amin. Jadi saudara, ada juga yang mengatakan dia adalah salah seorang Tuhan mereka. Ada agama yang lain mengatakan Yesus ini adalah salah seorang Tuhan mereka. Tuhan yang mereka sembah. Karena mereka menyembah banyak-banyak Tuhan. Ramai Tuhan, banyak Tuhan. Dan Yesus adalah sebahagian dari dia. Okay? Oleh itu, ini pandangan orang lain. Bagaimana pula dengan pandangan kita? Okay. Ada juga yang dalam buku Markus ketiga ayat 20, ada yang mengatakan Yesus ini kerasukan. Beelzebul. Penghulu setan. Tahu? Penghulu setan? Boleh perkataan tu. Sudah tidak waras. Oleh kuasa penghulu setan ni lah dia mengusir, mengadakan mujizat. Ya. Jadi ini pandangan orang. Ya. Jadi saudara, ramai pandangan orang tentang Yesus ini. Ya. Mungkin kalau kita letak persoalan yang sama ni kepada TikTok kita. Kita suruh netizen jawab, siapakah Yesus? Kita akan jumpa macam-macam jawapan kan? Mungkin ada 1 juta jawapan tentang siapakah Yesus itu. Ini waktu itu tidak ada TikTok lagi. Dan kita tak sebut pun orang ni sebagai netizen. Sekarang netizen. Netizen adalah orang ramai di sekeliling kita kan? Betul kan? Katakan orang, hi netizen. Okay ke? Okay, pastikan netizen itu sudah percaya pada Tuhan Yesus. Amin. Jadi netizen yang percaya. Jangan jadi netizen yang tidak percaya. Okay? Jadilah netizen yang percaya pada Tuhan Yesus. Amin. Kalau netizen yang tidak percaya ni, dia akan sebut saja apa definisi dalam fikirannya tentang Yesus. Tapi netizen yang percaya, dia akan merujuk kepada firman Tuhan. Amin. Dia akan mengalami Tuhan Yesus dalam hidupnya untuk dia jawab soalan ini. Jadi saudara, ada beberapa jawapan yang disebut orang ramai ini tentang Yesus. Ada yang menyebutnya tentang, ada lagi slide seterusnya, Yohanes Pembaptis. Mengapa
Yesus disebut sebagai Yohanes Pembaptis. Okay? Kerana dia menyebut tentang pertobatan. Tapi Yohanes Pembaptis tidak melakukan mujizat. Okay? Kalau kita lihat dalam buku Matius 14, ayat 1 hingga 2, Herodes percaya bahawa Yesus ini adalah Yohanes Pembaptis yang mati dan bangkit semula. Sampai waktu itu semua mereka percaya bahawa Yesus adalah Yohanes Pembaptis. Ada yang percaya dia adalah Elia. Elia yang sudah berdepan dengan 450 Baal. Dan juga 400 orang Nabi Ezra. Jadi waktu itu kan dia buat macam pertaruhan kan. Elia seorang bersama dengan 450 Nabi Baal. Dia kata, siapakah Tuhan mereka yang benar? Jadi apabila Nabi Elia ni cabar, dia kata letakkan korban bakaran. Siapa yang akan Tuhan bakarkan semuanya? Siapa yang Tuhan bakarkan semua bakaran itu? Yang Nabi Elia ataupun Baal tu? Siapa? Ini lihat dalam malam ni. Kita lihat dalam buku Meliki. Lihat dalam buku Meliki yang keempat. Jadi dialah Nabi yang akan datang pada hari yang besar dan dahsyat itu. Okay? Oleh itu ada setengah kepercayaan tu dia meletakkan satu kerusi kosong supaya diletakkan minuman di sana dan berharap supaya Nabi Elia bangkit semula dan duduk di sana. Jadi ini kepercayaan orang ramai. Okay? Jadi ada juga yang percaya dialah Yeremia. Yeremia yang sudah membawa pernah menyembunyikan tabut perjanjian dia kata, dan akan mengembalikan tempat itu kepada Mesias. Ini pandangan orang ramai. Dan ada juga yang percaya dia adalah salah seorang nabi yang menjelma kembali. Dalam Lukas 9 ayat 19, nabi dahulu yang akan bangkit dan bersama dengan mereka. Jadi itulah pandangan orang lain. Tapi yang kedua ni sangat penting, yaitu pandangan murid Yesus tentang Yesus. Yang kedua, lalu Yesus bertanya pada mereka, apa katamu, siapakah aku ini? Maka jawab Simon Petrus, engkaulah adalah Mesias, anak Allah yang hidup. Jadi Simon Petrus menjawab sebagai wakil daripada murid-muridnya. Dia adalah macam juru cakap lah. Kalau dalam Dewan Perundangan dipanggil speaker. Bukan speaker ni. Juru cakap, speaker. Jadi dia jawab, kau dalam Mesias, anak Allah yang hidup. Mesias maksudnya dia adalah seorang yang diurapi, yang diutus, yang telah dinubuatkan akan datang. Dan anak Allah yang hidup. Bahawa mereka yang menjemput itu, murid-murid yang mewakilkan dia bercakap tu percaya dialah Tuhan. Anak Allah yang hidup maksudnya dialah Tuhan. Jadi saudara, iman Simon Petrus ini sudah bertumbuh sejak dia dah pernah berjalan atas air. Kan dia orang pertama dikatakan dalam Alkitab berjalan atas air. Melihat dalam buku Matius 14 ayat 33. Matius 14 ayat 33. Kejadian itu macam mana Petrus itu dipanggil oleh Yesus sehingga dia berjalan keluar dari bot itu dan berjalan atas air. Tetapi apabila dia mula khawatir tentang ribut di sekelilingnya, dia mula tenggelam. Dan apabila dia kata, Tuhan Yesus selamatkan aku, dan Yesus pun selamatkan dia. Jadi saudara, kadangkala kekhawatiran menyebabkan iman kita tenggelam. Amin. Saya ada kekhawatiran. Banyak kekhawatiran. Kekhawatiran menyebabkan iman saya juga tenggelam. Apabila kami retreat ke Sampang Sapit, wah, seronok di atas. Tapi balik kereta rosak. Dan saya bersyukur juga lah. Kereta yang rosak tu adalah hose brake. Hose brake tu pecah. So, tak ada brake lah. Bayangkan kapal sikit. Sapit tu adalah pegunungan yang antara yang paling tinggi lah. Kalau tidak Sentubong ataupun Serapi. Kamu cek dalam Google, mana yang paling tinggi? Tempat yang paling tinggi. Hose brake pecah. Saya bersyukur dia terjadi waktu kami sudah balik. Dan cun-cun kami singgah dekat
simpang Bengoh. Simpang ke kampung Cikgu Kastel tu. Jadi waktu tu bapak saya nak kencing. Okay, dah ada kencing. Atau apabila start engine, tekan-tekan brake tak mau. Engine mau start, tapi brake tak ada. Dan syukur ada saudara kata Jasing. Dia memang ada bagus lah. Ada ASS, After Sales Service. Okay. Lepas tu perkhidmatan selepas jualan. Pastikan customer dia balik dengan selamat. Jadi bersyukurlah dia ada seorang mekanik lori yang boleh tolong kami. Okay, tapi itu pun perlukan 3 hari. Sebab pada masa tu kedai semua tutup. Mekanik pun tidak bekerja lah. Tapi syukurlah selepas 3 hari dah terbengkalai kat sana tu, mekanik tu dapat datang. Atau kembali hose brake itu, isi semula minyak brake, dah tu dia dapat jalan. Okay? Selepas tu kejadian lain pula berlaku. Itu lain lah. Nanti saya cerita tu. Tapi Tuhan tetap setia. Amen. Kehidupan kita tidak akan tamat satu yang mencabar, seterusnya tak mencabar, tidak. Setiap hari kita akan lalui hari yang makin mencabar, makin berlainan, makin mencabar, makin berlainan, makin mencabar. Tapi Tuhan kita tetap setia. Amin. Tuhan tetap bersama dengan kita. Okay? Saya bersyukur karena Tuhan melindungi saya dan keluarga saya. Karena kejadian itu berlaku selepas kami berhenti di kaki bukit itulah, okay? Simpang kampung Semadang itu. Okay? Dan saya bersyukur dengan retreat ini juga saya dapat kenal pasti bahawa bapa saya ada sakit penyakit yang serius. Okay? Bahagian pundi kecing dia. Karena saya baru sedar sudah 1 bulan tak dapat tidur. Okay? Tidak dapat tidur nyenyak kerana masalah pada pundi genji. Okay? Setiap tengah malam dia perlu bangun, kencing, bangun, kencing. Jadi kami pujuk dia lah untuk rawat dengan doktor. Dan masih tak mahu juga. Tapi apabila sudah balik, mak saya berjaya pujuk dia untuk pergi hospital buat rawatan. Dan selepas berjaya dibawa ke hospital Kuching, dia tunggu lagi daripada pukul 3, 4, 5, 6 sampai pukul 9. Baru doktor tu ada. Doktor urologi. Doktor urologi satu je. Mau nak buat dekat Timberland tidak ada. Dia cuma satu je. Itu pun beramai lah, tapi itu saja yang ada. Dan dia buat pembedahan kecil, tebuk. Baru dia dapat kencing dan malam itu dia dapat tidur dengan selesa. Puji Tuhan. Amin. Jadi saudara, ibu bapa kita seperti dalam Alkitab kata diri kita akan makin merosot. Tapi batiniah kita ini harus makin kuat dalam Tuhan. Amin. Ibu bapa kita kalau yang masih hidup tu, kita harus luangkan masa juga. Amin. Kita luangkan masa dengan LG kita luangkan masa juga untuk keluarga kita. Amin. Dan kita juga ingin menangkan jiwa untuk Tuhan. Karena Tuhan bekerja dalam kehidupan kita tidak kira waktu. Okay? Saya cakap dengan LG kami yang pertama, bila tu hari Jumaat kan, sebelum kami retreat tu, kita perlu bersedia untuk tahun ini. Ini tahun rabbit, mungkin melompat-lompat. Okay? Kita perlu bersedia fizikal kita, macam rabbit. Makan apa? Carrot ya. Sayur. Dari mari kita makan sayur lebih banyak. Jangan tak makan daging ya. Makan sayur lebih banyak. Carrot. Okey. Mudah pencernaan, jaga berat badan. Jadi saudara, pada sekolah dibuka saya mengajar PJ, saya akan buat segak, ambil berat itu menjadi sesuatu yang biasa. Jadi apabila pelajar ini dia ambil berat, dia akan terkejut, apa hal ini terlebih 5 kilo? Apa hal ini kurang 5 kilo? Jadi alat untuk penimbang itu perlu dibetulkan. Okay? Jadi sama juga pagi ini saya sebut tentang dibetulkan dalam Tuhan. Amin. Kita perlu betulkan kembali pandangan kita tentang Yesus. Amin. Setiap hari, setiap minggu, setiap bulan kita akan mengalami macam-macam badai, macam-macam rintangan, dan kita perlukan Yesus dalam hidup kita. Pada minggu depan ada ujian lisan, minggu seterusnya ada SPM,
Okay? Dan untuk yang akan menghadapi ujian, kita harus percaya pada Tuhan Yesus. Siapakah Tuhan Yesus itu dalam hidup kita? Amin. Dia adalah guru yang baik. Adakah hanya seorang nabi ataupun salah seorang Tuhan? Saudara, kita harus mengakui dalam iman kita. Kita harus mengakui dengan hati kita pada pagi ini. Amin. Haleluya. Jadi pengalaman Yesus berkata kepada Petrus, Simon bin Yunus. Dia kata, Simon bin Yunus. Mengapa dia sebut nama Simon bin Yunus? Simon Yunus itu adalah nama manusiawi dah dulu. Nama lama dah dulu. Karena dia kata, berbahagialah engkau, dia kata, kan? Berbahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang mengatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di syurga. Jadi apabila dia sebut Simon bin Yunus ni, maksud dia merujuk kepada kehidupan yang lama dulu. Okay? Bahawa bukan yang kehidupan yang lama dulu dia memperolehi penyataan ini, tetapi daripada kehidupan yang baru, iaitu Petrus. Amin. So saudara, kadang-kala kita masih tinggal dalam kehidupan yang lama. Kadang-kala kita masih boleh kembali pada kehidupan yang lama. Ya, apabila saya bawa bapa saya ke Sepit, duduk tengok bukit-bukit, wah, demikianlah hidup kita. Okay? Apabila kamu dari atas kamu nampak, inilah mungkin pengalaman hidup kita. Ada yang di bawah, ada yang di atas, ada bukit, ada sungai, ada pokok tinggi-tinggi. Jadi betapa panjangnya Tuhan itu, betapa lamanya Tuhan itu bersama dengan kita, untuk mengharungi jalan yang sama itu. Tuhan kita setia. Amen. Tak kira kamu jalan atas bukit, tak kira kamu atas pokok, tak kira kamu melalui sungai, Tuhan itu bersama dengan kita. Katakan kiri kanan anda, Tuhan bersama dengan kita. Haleluya. Dan Tuhan tetap bersama dengan kita. Tuhan akan menyertai kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Mungkin apa yang kita minta pada tahun lepas kita tak dapat hari ini. Ya? Tapi Tuhan bersama dengan kita. Amin. Mungkin banyak perkara yang kita letakkan sebagai azam kita. Banyak perkara yang kita letakkan dalam matlamat hidup kita. Tapi kita tak melihatnya terjadi pada tahun lepas, bulan ini. Tapi Tuhan tetap bersama dengan kita. Amin. Waktu saya menunggu dekat tu, macam mana ini nanti siapa yang nak main? Cuma ingat J6 je lah. Okay, waktu tunggu kereta tu sampai mana ada bengkel buka, mana ada mekanik kat simpang Bengoh tu. Cuma ada ikan je. Ada ikan semah sana tepi tu. Kolam tu. Kedai kopi tu pun tutup. Waktu tu kan Chinese New Year hari yang pertama. Okay? Jadi apabila kita khawatir, kita boleh tenggelam dalam iman kita. Tapi apabila hari ini kita mengakui Dialah Mesias, Anak Allah yang hidup, Dia akan bersama dengan kita. Amin. Haleluya. Jadi saudara, Tuhan mau kita ingat bahawa Dialah Anak Allah yang hidup. So yang ketiga, apakah pandangan kita tentang Yesus? Ini soalan yang pertama, soalan yang personal. Okay, lalu Yesus bertanya kepada siapakah? Tetapi apa katamu? Siapakah aku ini? Tetapi apa katamu? Siapakah aku ini? Jadi soalan pribadi yang kita perlu jawab secara pribadi. Amin. Di dalam Roma 10. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahawa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahawa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Kerana dengan hati orang yang percaya dibenarkan dan dengan mulut yang mengaku dan diselamatkan. Kerana kitab suci berkata barang siapa yang percaya pada Dia tidak akan dipermalukan. Amin. Kita tidak akan dapat malu apabila kita percaya pada Tuhan Yesus. Amin. Apabila kita mengaku dengan mulut kita percaya Dia adalah Tuhan, maka kita akan dibenarkan. Bukan saja dibenarkan, kita akan peroleh keselamatan. Amin. Haleluya. Jadi saudara, Tuhan tetap bersama dengan kita. Tidak kira apapun keadaan kita, peristiwa yang kita hadapi untuk esok, lusa dan akan datang itu, Tuhan Yesus ada dalam hidup kita. Dia adalah Anak Allah yang hidup. Amin. Oleh itu, kita perlu mengakui Dia dengan hati kita. Katakan kiri kanan, harus mengakui dengan hati kita.
percaya dalam hati kita. Kita harus mengakui dalam hati. Tak cukup kita cuma kenal dalam fikiran kita atau mengakui dengan fikiran kita saja. Tetapi kita harus mengakui dengan segenap hati kita bahwa Dialah Mesias, Kristus yang diutus dan diurapi. Okay? Dan Dialah anak Allah yang hidup. Di dalam Yohanes 15, seperti yang saya kongsikan waktu doa pertama kita pada bulan Januari nanti. Apabila kita tinggal dalam Yesus, Yesus tinggal dalam kita, kita akan berbuah banyak. Dialah pohon. Amin. Dan biarlah akar itu merambat, kan? Merambat ke batang air, di mana kita boleh sumber yang tidak akan berhenti. Saya ada satu kelompok bunga keladi. Ada ke bunga keladi? Ada. Daun lah. Okay. Bukan bunga lah, daun. Daun keladi, sekelompok daun keladi yang saya selamatkan lah. Sebab kalau letak sana, tak ada masa nak siram dia. Jadi semua dah hampir nak layu, nak mati semua. Jadi saya selamatkan semua sekelompok daun keladi ini, jenis hiasan lah. Letak dekat tepi dengan pilih air. Setiap kali guna air simbol. Sekali cuci barang saya simbol. Jadi dia sentiasa dapat air. Jadi saudara, untuk kita tidak kekeringan tahun ini, untuk kita tidak terasa jauh dari Tuhan, kita perlu dekat dengan Tuhan Yesus. Amin. Sumber utama kita. Jadi saya tidak bimbanglah sekelompok bunga ataupun daun keladi itu akan mati. Sebab dia memang tepi pilih air je. Buka dia pilih air, memang simbol terus. Tutup. Buka, tutup. Tak perlu keluarkan dia, buka jauh. Sangat mudah. Okay? Jadi saudara, apabila kita dekat dengan firman Tuhan, apabila kita dekat dengan Alkitab, kita dekat dengan gereja, kita dekat dengan LG, kita akan dapat sumber yang tetap. Karena semua orang bicara tentang Yesus. Semua orang bicara tentang firman Tuhan. Orang bersaksi tentang kebesaran Yesus di dalam hidupnya. Jadi apabila kita terima sumber itu dalam LG, terima sumber itu dalam gereja, kita boleh bertumbuh seperti pohon yang besar ke belakang tu. Akarnya merembat batang air. Dan daunnya tidak akan layu. Dan dia akan sentiasa berbuah banyak. Amin. Haleluya. Tuhan akan tidak mustahil akan beri gaji yang akan melipat ganda. Amin. Akan dapat bonus. Akan promote kamu jadi pegawai. Okay? Yang nak dapat kerja yang baru akan dapat kerja yang baru. Amin. Yang SPM akan dapat keputusannya bulan 7, bulan 8 nanti keputusan yang cemerlang. Amin. Kenali Yesus secara pribadi. Amin. Mari kita berdiri dan kita berdoa.